Weh, teruknya batuk kau hari ni. Dah berapa hari aku batuk teruk macam ni? Lah, kenapa tak cakap? Kenapa? Minumlah ubat batuk cap ibu dan anak. Ia berkesan untuk membantu melegakan simptom batuk dan mengurangkan kahak. Wah, rasa tekak aku lebih lega. Nasib baik ada ubat batuk cap ibu dan anak. Dapatkan sekarang ubat batuk cap ibu dan anak. Tidak perlu risau lagi dengan sakit tekak. Kini boleh didapati di farmasi atau kedai berhampiran.